saya Azman Azmi bin Muhammad Syam Aziz, nombor metrik 050151. Nama saya Siti Nur Aisyah binti Abdullah, nombor metrik 050157. Saya Ahmad Abi Hanafi bin Faidus, nombor metrik 051365. Assalamualaikum, nama saya adalah agama fitrah yang mengiktiraf kepelbagaian keperluan dan kehendak manusia dalam hidup berpasangan. Berasaskan kepada keadaan inilah Islam membenarkan poligami yang merupakan amalan turun-temurun sejak sebelum kedatangan Islam lagi. Agama Islam membenarkan seorang lelaki berkahwin dua atau tiga atau empat dengan syarat dan keadaan tertentu. Islam menetapkan si suami hendaklah bersikap adil dan saksama terhadap isteri-isterinya. Keretakan rumah tangga menyebabkan kehancuran dalam rumah tangga menjadi semakin dingin tanpa ada jalan penyelesaian. Si suami kadang-kadang akan mengambil jalan untuk kahwin lagi tanpa menceraikan isteri yang ada. Selain itu, jumlah kaum wanita yang lebih ramai daripada kaum lelaki juga merupakan faktor pendorong poligami di Malaysia. Faktor lain ialah tabiat seorang suami yang memerlukan lebih daripada seorang isteri. Di Malaysia, sudah menjadi kebiasaan bagi seorang lelaki. Jika cara poligami tidak wujud, kemungkinan besar mereka tidak dapat mengawal nafsu mereka dan mencari jalan yang tidak halal iaitu zina dan memuaskan nafsu mereka. Ini bukan saja merosakkan akhlak mereka, tetapi merosakkan hidup orang lain dan masyarakat. Isteri mandu menjadi salah satu faktor yang mendorong si suami untuk berpoligami. Dalam kehidupan harian suami dan isteri, kadang-kadang terjadi wanita yang tidak memenuhi semua keperluan dan hajat suami, termasuklah tidak dapat melahirkan zuriat disebabkan mandul secara semula jadi ataupun akibat daripada penyakit yang dihadapi. Faktor yang mendorong poligami adalah disebabkan oleh isteri yang susah dididik. Sikap isteri yang sering menimbulkan kemarahan suami dan sukar dibentuk tidak mampu diubah walaupun pelbagai cara dan usaha yang telah dilakukan oleh suami. Pendapat saya, lelaki yang berkemampuan saja yang layak untuk berpoligami. No comment. Pada pandangan saya, kaum lelaki diharuskan untuk berpoligami. Akan tetapi, kaum wanita di Malaysia kebanyakannya tidak bersetuju untuk bermadu. Pada pendapat saya, poligami ni sebenarnya dia ikut orang punya, ada setengah tu yang dia boleh uruskan perkahwinan dia tu dengan baik. Walaupun dia ada ramai isteri, ramai anak dan sebagainya, tapi ada setengah yang tak mampu nak uruskan. Jadi poligami ni ikut pada individu tersebut. Sebab banyak je kes dekat Malaysia ni yang berpoligami tapi tak mampu nak uruskan anak-anak tu dengan baik. Tapi kita boleh tengok juga dalam suat kapak dan sebagainya, macam bau-bau ni, masa convocation tu, ada je satu family tu sampai 5 orang anak dia sekaligus boleh kompo. Itu tandanya dalam ayah dia tu sebagai ketua keluarga, dia mampu menguruskan family tu dengan baik walaupun dia perlu menguruskan 2-3 family. Bagi pendapat saya tentang poligami ni, sebenarnya ia ikut atas kemampuan seorang lelaki. Dari banyak aspek jugalah kita kena pandang. Contohnya dari segi kewangan ataupun kemampuan. Sebab lelaki ni biasanya tanggungjawabnya ada dua lah, nafkah batin dan juga nafkah zahir. So kalau dia mampu untuk bagi mana dan masa sekali, banyak jugalah aspek kita kena pandang. Contohnya saya boleh ambil contoh sebagai contoh Ustaz Azhar Idrus. Ustaz saya dia kahwin tiga. Perlu jugalah ada ilmu dalam kita nak bina kapal-kapal ni lah. Sebab kita sebagai seorang nahkoda, so bila kita banyak kapal yang lain kita kawal, so ikut kemampuan ilmu, bukan hanya sekadar nafsu lah.
apa ni? Ya Allah. Apa macam ni? Awak, siapa ni? Kenapa buat saya macam ni? Awak nak tahu siapa dia sebenarnya? Adalah isteri saya yang kedua, okey? Madu saya? Ya, dia madu awak. Dah tu memanglah saya cari yang baru. Sebab awak ni dah lah jenis tak buat lelaki buat kerja. Bebel banyak. Dia ada lelaki.